sebagai ketua panitia pendidikan jasmani dan kesihatan dan menyampaikan ceramah yang bertajuk aktiviti fizikal mampu mengurangkan risiko dan penyakit kardiovaskular. Sistem kardiovaskular terdiri daripada jantung, salur darah dan saluran pernafasan. Sistem ini berfungsi untuk mengangkut bahan-bahan keperluan dan bahan tubuh sel-sel tubuh. Antara bahan-bahan yang diangkut ialah oksigen dari sistem pernafasan, neutron dalam sistem perhadaman dan hormon dari kelenjar-kelenjar tubuh. Bahan-bahan tubuh seperti urea, karbon dioksida dan air akan diangkut dari sel-sel tubuh dan dihantar ke organ pertumbuhan. Dinding jantung terbina daripada getihan otot. Bahagian interior jantung terdiri dari empat bahagian, iaitu dua atrium dan dua vertikal. Oleh kerana vertikal berfungsi untuk mengepam darah keluar dari jantung, dinding kedua-dua vertikal adalah lebih tebal dari dinding kedua-dua atrium. Dinding vertikal kiri lebih tebal dari vertikal kanan kerana ia harus menampung tekanan darah yang lebih tinggi. Dinding yang tebal juga diperlukan kerana vertikal kiri berfungsi untuk mengepam darah dari jantung ke seluruh bahagian badan. Gaya hidup yang tidak aktif merupakan faktor risiko utama bagi penyakit jantung dan kardiovaskular seperti merokok, kolesterol jahat dan tekanan darah tinggi. Kekerapan orang yang kurang aktif dan tidak begitu cergas dari segi fizikal menghadapi hipertensi antara 30 hingga 50% lebih tinggi. Beberapa kajian klinikal menunjukkan bahawa senaman boleh tekanan darah tinggi. Apabila mengalami tekanan darah tinggi, jantung terpaksa bekerja keras untuk mengepam darah ke seluruh badan. Dan menimbulkan masalah hipertrofi atau peningkatan risiko jantung. Hipertrofi mendedahkan kepada masalah seperti keabnormalan denyutan jantung dan boleh menyebabkan kegagalan jantung. Aktiviti fizikal menyebabkan jantung menjadi aktif. Peningkatan aktiviti jantung bererti peningkatan penggunaan dan penghasilan ATP dalam otot jantung. Apabila bekalan ATP meningkat, upaya pengepaman jantung juga meningkat. Individu yang selalu menjalani aktiviti fizikal akan mengalami peningkatan densiti salur darah. Densiti salur darah bermaksud jumlah saluran darah yang terkandung dalam fiber otot. Aktiviti-aktiviti fizikal yang dijalankan akan menyebabkan pengaliran darah ke otot meningkat. Ini akan menyebabkan pembukaan salur-salur darah yang pasif dan menyebabkan penggunaan salur darah menjadi lebih aktif. Ini akan pasti akan menghasilkan peningkatan densiti salur darah. Peningkatan densiti salur darah yang berlaku di otak, di otot kardiak dan otot-otot rangka. Jantung menjadi lebih kuat menerusi senaman dan dapat mengepam lebih banyak darah dalam setiap minit. Maka jantung boleh berfungsi pada tahap maksimum dalam keadaan yang tidak membebankan. Kadar denyutan jantung semasa rehat bagi orang yang bersenam juga lebih perlahan kerana jantung tidak perlu bekerja keras untuk mengepam darah. Orang yang bersenam lazimnya mempunyai risiko paling ringan hingga sederhana yang juga membawa manfaat kepada pengidap sakit jantung. Senaman yang kerap membantu mengekalkan keandalan arteri walaupun di kalangan warga lanjut usia. Cuba elakkan minuman berkefir kerana ia akan meningkatkan kadar denyut jantung dan bebanan jantung lantas menjejaskan tekanan darah semasa menjalankan kegiatan fizikal. Kecerdasan fizikal juga membantu mengurangkan kadar kolesterol menerusi beberapa cara. Pertama, senaman meningkatkan kandungan kolesterol HDL. Kolesterol baik di dalam darah sambil mengurangkan kandungan kolesterol LDL iaitu kolesterol jahat yang menyumbatkan arteri. Kedua, senaman menggalakkan penurunan dari kawalan berat badan. Ketiga, apabila bersenam dapat menyumbatkan peredaran darah membantu mengeluarkan gumpalan dalam salur darah dan menjadikan jantung mengepam lebih kuat dan tegap. Tahap pencegahan
Perubahan bermanfaat dari segi kandungan kolesterol dan lipid, termasuk pengurangan LDL, walaupun melakukan sedikit senaman pada intensiti sederhana tertinggi. Senaman berat diperlukan untuk mengubah kandungan kolesterol secara ketara dan meningkatkan bilangan kolesterol HDL baik. Dalam usaha merawat dan mencegah penyakit kardiovaskular, perkara paling penting ialah membuat perubahan dalam gaya hidup. Bersenam dengan serat perlu dilakukan selain daripada mengawal tabiat pemakanan, mengurangkan pengambilan darah, tidak merokok, mengawal berat badan, mengawal pengambilan kafein,